pisau-pisau ni saya simpan kat dapur je. Saya tak bawa masuk bilik operation. Okay, so now saya tengah tengok video how LASIK works. Okay, betul. Memang kita akan letak speculum bagi buka mata ni. Next comes a quick dab of super glue. Hah, super glue? Oh, tak ada, bukanlah super glue. Kita letak ubat kebas, ya. Okay, so now yang dia tengah letak ni, ini yang zaman dulu punya. Dia panggil microkeratom. Ya, dekat Iconic tak ada yang macam tu. Okay, memang it does look scary, saya tahu. Tapi ini teknik lama. Ini memang jenis yang menggunakan pisau. Okay, memang betul lah. Piu-piu tu betul. Okay, betul kan? Kita tutup balik flap tu. So kat sini ni memang betul. Cumanya tak ada guna pisau yang macam mana tunjuk ni. Completely different than the technique yang saya menggunakan. Kita nak buat flap yang nak angkat tu pun kita menggunakan laser. No blade at all. Ya, macam saya selalu cakap dengan patient, pisau-pisau ni saya simpan kat dapur je. Saya tak bawa masuk bilik operation. Okay.